ulama muhadisin wujud kemudian daripada imam-imam kutubus sittah ni berdasarkan kajian mereka mereka sepakat buat pengakuan katanya kitab apa nama hadis-hadis yang ada dalam kitab Sunan Tirmizi semuanya diamal oleh ha, apa nama fuqaha mujtahidin tidak ada hadis di singkir, ditinggal. Cuma ada dua hadis saja kata ulama muhadisin. Dua hadis tidak diamal oleh mana-mana fukaha, mustahidin itu panggil matrukul amal, ditinggal. Tidak amal dengan hadis tu ada dua hadis saja dalam sunan tirmizi. Yang lain semua diamal, diamal oleh fukaha. Maksudnya hadis ada dalam Sunan Tirmizi hadis tu bercanggah ada pula dalam percanggahan dua hadis tu Imam Abu Hanifah ambil amal satu hadis hadis yang bercanggah pula Imam Abu Hanifah amal pula contohnya ada hadis yang menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam larang ketika istinja' guna batu kurang daripada tiga batu. Maksudnya wajib bawa tiga batu berdasarkan satu hadis. Yang satu hadis pula Imam Tirmizi masuk. Selepas daripada hadis itu Imam Tirmizi memang cara dia begitu. Dia suka bawa hadis bercanggah tu selalu. Jadi hadis tu nyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam larang Ketika istinja kurang daripada tiga batu, maknanya kena sapu eh, najis eh, dengan menggunakan tiga batu. Satu hadis pula, Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam istinja, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suruh apa nama Abdullah bin Mas'ud cari eh, batu untuk istinja. Abdullah bin Mas'ud bawa mai dua ketul batu dan satu tahi binatang yang kering ha, sah Nabi SAW ambil dua batu dan istinja tahi binatang yang kering tu Nabi SAW bersabda hada riksun ay najisun najis dia tu sendiri najis macam mana mau bersihkan najis tak boleh Nabi SAW buang jadi dalam hadis tu Nabi SAW istinja dengan dua batu hadis tadi Maksud dia tak boleh kurang daripada tiga batu. Jadi Imam Syafi'i berdasarkan kajian dia, dia utamakan hadis yang larang. Tak boleh kurang daripada tiga batu. Jadi Imam Syafi'i buat putusan hukum katanya, istinjak ni mesti bawa tiga batu. Kalau kurang daripada tiga batu, tidak sah, tidak bersih. Dia utamakan hadis tu. Imam Abu Hanifah pula utamakan hadis yang dua batu Rasulullah SAW istinjak tu. Daripada situ Imam Abu Hanifah pula buat keputusan bahawa tiga batu tu mustahab tidak wajib. Asalkan naqa ha, bersih bukan bilangan. Ha, jadi maknanya dua-dua hadis daripada Rasulullah SAW ha, di segi kira sahih da'if satu cara. Di segi kaedah terjih lain, imam-imam utamakan pilih amal pula cara lain. Ada banyak cara. Jadi berdasarkan kaedah-kaedah terjih itu, imam syafi'i dah pilih hadis tak boleh kurang daripada tiga batu. Imam Abu Hanifah dah pilih beramal hadis kurang daripada dua batu pun tak apa hadis itu. Jadi saya mau bagi fahamnya. Dua-dua hadis itu ada dalam Sunan Tirmizi. Cara Imam Tirmizi, tabiat Imam Tirmizi ini dia suka begitu bila dia bawa satu hadis, kalau ada hadis bercanggah dengan hadis yang dia dah bawa, dia akan bawa selalu. Kemudian dia akan bagi faham penyelesaian tu, kemudian dia akan bagi tahu imam mazhab mana beramal dengan hadis ni, dengan hadis ni dia akan bagi tahu. Jadi daripada keadaan itulah ulama wujud kemudian daripada Imam Tirmizi mereka dah buat keputusan dan mereka kata hadis-hadis yang ada dalam Sunan Tirmizi semuanya diamal oleh fuqaha mustahidin walaupun hadis itu sahih hasan Imam Tirmizi kata sendiri daif tak kira semuanya diamal hanya dua hadis saja fuqaha tidak amal itu ada sebab. Satu hadis yang hukah tidak amal ni berkenaan dengan semayang jama' bagi tidak orang tidak musafir. Ada hadis yang menyatakan Nabi SAW semayang jama' di Madinah. Maknanya tidak musafir. Dalam keadaan tidak hujan dan tidak ada apa-apa ketakutan Maknanya tidak ada apa-apa uzur. Nabi SAW jama' zuhur dan asar dan maghrib dan isya' Saya nak tanya, adakah mana-mana imam mazhab dalam pak mazhab ada buat hukum waktu duduk rumah, tidak musafir. Tidak ada apa-apa uzur. Saja-saja boleh semayang jama' ada. Tak ada mana-mana imam pun tidak buat hukum. Ha? Tidak ambil maksud hadis itu jadikan hukum tidak ada. Sebab apa? Sebab hadis itu bercanggah dengan hadis sahih yang lain yang boleh jama, yang boleh kasar jama, kasar apa ni? Itu keharusan bagi orang musafir, bukan bagi orang tempatan. Dan satu lagi hadis yang matrukul amal tidak beramal oleh fuqaha yang ada dalam Sunan Tirmizi ini. Dalam hadis itu ada menyatakan orang minum arak hukuman hudud bagi dia sebab dan denda dia dah dera tiga kali dia tidak insaf lagi minum lagi fa in adar rabi'ata faqtuluhu dalam hadis ada sebut orang tu ulang minum lagi sampai kali yang keempat hadis kata faqtuluhu bunuh dia adakah mana-mana imam mazhab buat hukum orang ulang minum arak sampai empat kali setelah dia terima hukuman tiga kali layak bunuh orang tu ada tidak ada mana-mana imam mazhab buat hukum seperti itu maknanya walaupun ada sebut dalam hadis tidak diamal sebab apa itu imam Tirmizi sendiri ada nyatakan disebabkan hadis dua tu hadis ma'lul hadis yang mempunyai kecacatan dalam sanad ataupun matan hadis itu dia ada nyatakan dalam kitab dia Hilal. Ilal Tirmizi Dalam itu ada Jadi Daripada situ Kita dapat faham Hadis-hadis yang ada dalam kitab Sunan Tirmizi Walaupun Hadis-hadis itu sahih, hasan, Daif, Ada sahaja Imam-imam mustahidin Dan juga Hadis-hadis itu dah pun beramal oleh sahabat-sahabat Imam Tirmizi dalam kitab Sunan, Sunan Tirmizi dia setelah dia masukkan hadis dia akan nyatakan wal 'amalu 'alaihi ahlul ilmi min al-abara min ashabati wa man ba'dahum dan sebagainya maksudnya uh, sahabat tabi'i tabi'ut tabi'in mereka beramal dengan hadis ni kemudian dia sebut nama sahabat beramal dengan hadis tu nama tabi'i tabi'ut tabi'i imam imam hadis imam imam mustahid sufyan sauri imam syafii amal dengan hadis ni dia akan sebut begitu jadi banyak bab imam bukhari uh, sebut begitu wa alaihi wa alaihi ahlul ilmi uh, min asmin uh, min, min as-sahabati wa man ba'dahum dan sebagainya ada dalam uh, sunan tirmizi itu itu menunjukkan hadis-hadis itu dah pun diamal di sisi sahabat tabi'i dan juga tabi'ut tabi'i walaupun kemudian hari dikatakan da'if berdasarkan rawi yang da'if masuk dalam sanat itu.